Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, saya ingin membuat komen. Semalam dalam antara perkara yang disiarkan oleh media ialah Mahyadin berkata bahawa takkan kita nak biarkan negara ini diperintah oleh kleptokrat sekali lagi. Apabila Mahyadin mengatakan atau merujuk kepada kleptokrat ini, kita tahulah bahawa beliau sebenarnya merujuk kepada Najib Tun Razak. Maksudnya beliau mengingatkan ahli-ahli pembangkang, ahli-ahli parlimen pembangkang supaya jangan biarkan kleptokrat jadi pemimpin, jadi Perdana Menteri. Maksudnya kalau beliau jatuh, ada kemungkinan Najib akan jadi Perdana Menteri. Itu beliau ingatkan. Jadi kita dah beritahu dia, kita takkan sokong kleptokrat jadi Perdana Menteri. Satu lagi yang kita nak beritahu, dalam isu ini, kleptokrat ataupun Najib itu sendiri, dia telah pun disabitkan dengan kesalahan di mahkamah. Dan Najib, dianya adalah penyelewengannya ataupun kesalahannya ialah berkait dengan keuangan, penyelewengan keuangan, salah guna kuasa. Tetapi kita kena ingat, kesalahan yang dilakukan oleh Mahyadin lebih teruk daripada kleptokrasi lagi. Beliau tidak mengendahkan perlembagaan. Beliau tidak mengendahkan titah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Isu hilang majoriti ini bukan isu penyelewengan duit, bukan isu personal. Ini adalah isu negara. Ini adalah isu perlembagaan. Kalau kita tak tunduk kepada perlembagaan, itu lebih teruk lagi daripada menyelewengkan wang yang sebagaimana yang dilakukan oleh kleptokrat. Itu isu dia. Isu ialah ketaatan kepada keluruhan perlembagaan dan juga kedaulatan raja-raja, kedaulatan Yang di-Pertuan Agong, kedaulatan negara. Itu jauh lebih besar mudaratnya daripada apa yang telah dilakukan oleh kleptokrat. Mahyadin kena sedar, Mahyadin kena tahu bahawa kesalahan beliau ataupun apa yang beliau lakukan itu jauh lebih besar daripada kesalahan yang dilakukan oleh kleptokrat. Jangan cuba nak menuding jari mengatakan kleptokrat itu lebih teruk daripada engkau. Sebenarnya kesalahan Mahyadin bertentang, tidak patuh kepada perlembagaan, tidak patuh kepada titah tuanku, itu adalah jauh lebih besar. Dan rakyat kena faham ini, dan rakyat kena tolak Mahyadin, parti-parti yang bersama dengan Perikatan Nasional. Sekian, terima kasih.